Perkembangan insiden pelanggaran kapal MT Hanifah Nile dan MT Ceres One di 25 Batu Nautika, Timur Laut Tanjung Balau, Kota Tinggi pagi tadi. Pemangku Ketua Pengarah Maritim Malaysia, Laksamana Madya Maritim Datuk Saiful Lizan Ibrahim memaklumkan, kedua-dua kapal berkenaan telah ditemukan pukul 9.50 minit pagi tadi. Terdahulu, Pangkalan Hadapan Cari Lamat PHC telah ditubuhkan di Jeti Zon Maritim Tanjung Sedeli. Empat aset laut daripada Maritim, Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM dan Pasukan Polis Merin Wilayah 2 digerakkan ke lokasi kejadian untuk operasi cari lamat. Jabatan Alam Sekitar JAS turut dimaklumkan berkenaan insiden untuk tindakan lanjut sekiranya berlaku tumpahan minyak.